Okey, ready? Boleh muda? Right. Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera, salam Malaysia berdani Kepada semua rakan-rakan media Jadi tujuan kita melakukan press conference pada hari ini adalah untuk Memberikan penerangan ya Tentang, khususnya kepada rakyat lah Tentang apa yang dibangkitkan akhir-akhir ini di luar sana berkenaan dengan isu uh, treaty pandemik perjanjian konvensyen pertubuhan sedia kesihatan sedunia WHO CA plus tu dan juga pindaan peraturan kesihatan antarabangsa ataupun IHR 2005 yang tular di media sosial jadi saya sebentar tadi juga telah uh, menjawab uh, di dewan yang mulia uh, soalan daripada ahli yang berhormat stew uh, berkenaan uh, perkara ini dan uh, menyatakan pendirian kerajaan uh, tentang uh, ataupun yang berhubung dengan isu tersebut. Jadi saya ingin uh, menjelaskan uh, tentang beberapa perkara dan saya nak reiterate juga apa yang telah saya sebut dalam dewan tadi berkenaan isu ini iaitu pertamanya IHR eh ataupun International Health Regulation uh, ini sebenarnya bukan satu perkara baru dan ini telah pun bermula sejak tahun 1951 lagi dan telah melalui beberapa kali pindaan sebelum ini. Proses pindaan pada kali ini masih dalam proses rundingan. Untuk rundingan berkenaan uh, berkenaan dengan WHO CE+ ini, Malaysia telah menghadiri 6 daripada 10 rundingan dan rundingan yang ketujuh akan diadakan pada 6 hingga Uh, 10 November uh, akan datang ini tahun ini. Ah uh, manakala untuk rundingan berkaitan dengan IHR pula, Malaysia telah menghadiri 5 daripada 8 rundingan dan rundingan yang akan datang yang keenam ya, uh, akan diadakan pada 7 hingga 8 Disember uh, 2023 tahun ini. Jadi untuk maklumat rakan-rakan media, rundingan ini masih dan akan terus berjalan sehingga semua Rundingan diselesaikan pada April tahun hadapan, 2024. Saya nak reiterate juga tentang pendirian Malaysia dalam isu ini memang sangat jelas. Yang pertama, berkenaan dengan kedaulatan dan otonomi negara. Ia tidak boleh dicabuli oleh mana-mana pihak. Sebarang penggubalan pada undang-undang antarabangsa mestilah tidak bertentangan. Dengan perlembagaan persekutuan memelihara kedaulatan negara juga kuasa-kuasa raja-raja Melayu dan kuasa Yang di-Pertuan Agong dan tidak melanggar hak asasi kebebasan rakyat. Perkara kedua yang kita ingin uh, jelaskan ialah Malaysia mempertahankan prinsip keadilan dan solidariti dalam pentadbiran kesihatan global. Malaysia berpandangan adalah penting untuk negara-negara maju ya, membantu negara-negara membangun dengan sumber-sumber yang mereka ada. Pengagihan sumber mestilah adil dan juga sesama. Ketiga, penyertaan Malaysia dalam rundingan-rundingan ini dipacu oleh matlamat untuk membina sistem penjagaan kesihatan yang lebih kuat dan juga lestari. Malaysia mengiktiraf keperluan untuk membangunkan kapasiti, kerjasama yang kukuh dan koordinasi dalam kalangan industri untuk meningkatkan kesiapsiagaan menghadapi sebarang wabak pada masa-masa akan datang. Pendekatan ini bertujuan untuk memastikan ya sumber kesihatan adalah adil, juga boleh diakses di peringkat global, menyumbang kepada sistem penjagaan kesihatan yang uh, lebih uh, kukuh juga. Dan perkara keempat yang kita ingin tegaskan ialah kementerian mengutamakan ketelusan dalam menyampaikan maklumat yang tepat kepada orang ramai. Ini penting Kemping kesedaran awam ya, Serta aktiviti promosi pemahaman yang jelas Tentang proses yang berlangsung dalam INB dan juga WHO ini Kepada orang ramai kita dapat lihat uh, Ada keterbukaan ya, Dalam rundingan serta Ketersediaan maklumat uh, dan juga Ia boleh dilihat dalam laman Sesawang WHO Jadi untuk uh, maklumat rakan media juga kita tidak ambil keputusan ini berseorangan eh bukan hanya Kementerian Kesihatan Malaysia kerana kita sedang giat menjalankan proses libat urus dengan beberapa agensi yang lain yang saya akan sebut di sini ada 12 agensi dan kementerian yang meneliti tentang isu isu IHR dan juga WHO ini eh, WHO CA+ ini di antaranya uh, uh, yang terlibat ialah Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi, Kementerian Keuangan, Kementerian Luar Negeri, Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, Kementerian Pengangkutan, Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sari Hidup, Kementerian Sumber Asli Alam Sekitar dan Perubahan Iklim, Kementerian Pelaburan, Perdagangan dan juga Industri, Jabatan Peguam Negara, Majlis Keselamatan Negara, Jabatan Perdana Menteri dan juga NADMA. Uh, Di samping itu, uh, Dua jawatankuasa juga telah ditubuhkan Bagi meneliti pendirian kerajaan Malaysia dalam isu ini Dan dua jawatankuasa itu aa, turut dianggoti oleh ke-12-12 Kementerian dan agensi yang telah saya nyatakan tadi Jadi sebarang keputusan yang dibuat oleh dua jawatankuasa ini Akan pula dibawa ke peringkat kabinet untuk dimuktamadkan Jadi sekali lagi saya ingin menegaskan bahawa kerajaan aa, hari ini Kerajaan perpaduan tidak akan sama sekali berkompromi dengan mana-mana keputusan yang bertentangan dengan perlembagaan persekutuan dan kerajaan committed untuk memelihara kedaulatan negara kuasa-kuasa raja Melayu dan juga kuasa yang dipertuaan agung jadi saya juga mintalah eh kepada rakyat seluruh negara eh untuk sentiasa berhati-hati dengan informasi yang mereka dapat eh dan tidak terpedaya dengan mana-mana berita-berita palsu yang disebarluaskan Khususnya di media sosial dan dan mengambil pendekatan untuk mendapatkan sumber-sumber yang sahih ya? dan untuk sebarang isu termasuklah isu Ahli Shar ini. Sekian terima kasih. Okay. Soalan lain apa dia? saya hanya boleh confirmkan ke uh, kemasukan beliau di hospital tetapi apa yang berlaku eh uh, rawatan dan sebagainya penyakit dan sebagainya itu adalah uh, very confidential lah so i cannot disclose ya. here uh, sama itu saja yang saya boleh maklumkan terima kasih ada lain ya yes. uh, uh, Pac? oh PAC okay Baik sebenarnya Kementerian mengambil maklum eh, tentang apa ni report ataupun laporan PAC ini dan ini bukan kali pertama. Ya. Jadi kita menerima baik apa yang Dinyatakan oleh PEC itu Dari pihak KKM kita telah pun memberi kerjasama sepenuhnya eh, Dalam memberi uh, jawapan eh, uh, Dan apa-apa saja maklumat yang diperlukan oleh PEC Jadi segala uh, syur yang diberikan uh, oleh PEC Juga kita mengambil uh, maklum Dan kita akan mengambil uh, tindakan yang sewajarnya eh, Untuk penambahbaikan di masa hadapan Khususnya terhadap proses-proses uh, perolehan lah, eh, Ataupun procurement Uh, jadi saya uh, saya yakin juga kita akan ambil pendekatan yang lebih tegas eh, dan lebih uh, orang kata cekap eh, dalam memastikan perolehan walaupun di waktu darurat eh, ataupun waktu-waktu kecemasan ia perlu mengikut uh, prosedur yang yang betul lah. Eh. Uh, itu penyediaan KKM. Ada lagi? Uh, you all boleh sebenarnya boleh bacalah eh boleh baca dalam dalam apa ni laporan tersebut dan kita tidak ada keluarkan apa-apa kenyataan resmi tentang perkara itu jadi buat setakat ini tak ada tak ada pun yang kita apa untuk ambil tindakan-tindakan selebih daripada itu terima kasih okey baik terima kasih terima kasih banyak